Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Istimewa buat anda semua dari perkarangan Pejabat Pendidikan Daerah Pekan, kami bawakan khas untuk anda. Hari terbuka Pejabat Pendidikan Daerah Pekan buat julung kalinya akan diadakan pada 27 dan 28 Ogos 2022. Hari Sabtu dan Ahad ini bertempat di perkarangan Pejabat Pendidikan Daerah Pekan bersama semarakkan transformasi pendidikan. Jadi untuk tahu lebih lanjut berkenaan dengan apakah aktiviti yang disediakan untuk anda semua, saya persilakan Mai. Baik, terima kasih Fauzi. Untuk makluman semua, sempena hari terbuka ini kita akan mengadakan pelbagai aktiviti menarik, di antaranya persembahan nyanyian, choral speaking, pertandingan Merdeka Fashion Show, demonstrasi, bus jualan makanan dan minuman, juga pemeriksaan kesihatan. Dan bukan itu sahaja, pada hari Ahad pula kita menyediakan lebih banyak aktiviti yang lebih menarik, antaranya senam sihat, gendang Cina 24 musim, kita ada persembahan live band, kita ada pertandingan mewarna bagi pelajar prasekolah dan tadika, kita ada persembahan tarian, pidato, syair, sajak, choral speaking dan pelbagai lagi aktiviti pameran yang kita sediakan istimewa untuk warga Pekan. Jadi, jangan lepaskan peluang anda untuk bersama hadir bagi memeriahkan hari terbuka ini, iaitu pada 27 dan 28 Ogos. Di sebalik pelaksanaan hari terbuka ini, kita ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada barisan penaja kita, antaranya Farm Fresh, LKPP Property Sdn Bhd, kita ada Binasana Group Sdn Bhd, Butik Fia, Ali Imadina, Fusion Tinted, Band Rakyat, Majlis Guru Besar Daerah Pekan, Majlis Pengetua Sekolah Malaysia Daerah Pekan dan tidak lain tidak bukan Kementerian Pendidikan Malaysia. Jadi jangan lepaskan peluang anda semua untuk datang beramai-ramai bersama ahli keluarga memeriahkan lagi Hari Terbuka Pejabat Pendidikan Daerah Pekan bagi tahun 2022. Sehingga kita berjumpa di sana. Bye-bye.